AWP Dre. Dre main sniper. Headshot. Kelemahan seorang Drake. Weapon MVP, I cannot go. Enak dimakan begitu saja. Jadi yeah, baby, yeah.
killing spree. Alert, teammate is on a killing spree. Double kill. Grand kill. Massive kill. Yeah. Abad. Aku baru inject. Oh. Kagak ah. Juri. Double kill. Ultra kill. Alam ni nak jejak ni dah macam ada pilih dia kalau duduk luar macam ni dia duduk dalam tu juga. Lemah lah. Yes. Hey. Banyak sangat dia kill. Siap buat toilet top habis. Kem. Macam pun dia. Double kill. Ultra kill. Grand kill. Kem juga. Astaga. 60 dah lah. Ini bonus, ini bonus. Dah dapat dia bonus. Team victorious. Bonus. Settle.